Key untuk lagu ni D minor, tapi intro kita akan start dengan G minor. Contoh eh. Okay, boleh faham eh? Okay, untuk intro kita akan start macam ni dulu eh. Okay, dekat fret yang ketujuh, tali nombor tiga. Kemudian kita sambung lagi dekat fret yang ke 6 ni. Part yang macam ni eh. Dekat fret yang ke 6, tali nombor 2. Itu dari fret yang ke-8 tali nombor 2 slide ke fret ke-10. Kemudian kita akan sambung lagi dekat fret yang ke-8 tali nombor 2. Okay, dekat fret yang ke-8 tali nombor 2. Ulangi sekali dekat fret yang ke-8 tali nombor 2 eh. Okey, sekarang kita akan belajar part intro yang terakhir. Dia berbunyi macam ni eh. Dekat fret yang ke-10 tali nombor 3. Okey, 10, 9, slide ke fret ke 8, 7. Sorry. Slide ke 7 eh. 9, slide ke 7. Slide ke 7. Kita dah belajar dia punya solo intro. Sekarang aku akan tunjuk dia punya cara plucking intro. Okay, dia akan start dengan G minor. Okay, cara plucking dia macam ni. Kemudian
Dan D minor. Dan A. Dan balik ke D minor, tapi dia ada angkat jari telunjuk eh. Contoh. Okay. Tengok jari telunjuk aku ni. Kita masuk balik. Dan strumming D minor. Angkat jari telunjuk. Okey. Ulang ni mula eh. D minor, D sus2. Kemudian kita pergi ke G minor. Tapi aku nak jadi telunjuk ni bar kat sini. Dan kita akan petik tali nombor 6 ni, note G. Kemudian kita akan petik tali nombor 1, 1, 2, 3. Jadi kelingking pergi ke fret yang ke-6 dan pergi ke fret ke-5. Petik note G ni, tapi jari telunjuk ni bar kat sini. Kemudian kita pergi ke A. A macam ni. Kemudian plucking macam ni. Kemudian balik ke D minor. D minor, D sus2. Dan plucking macam ni. Kemudian baru masuk dia punya verse. Tiada biar.